Uncak, uncak semua pinang. Ang ikatal ko press video na. Talde lang sa para ko misukat ka na. Yan lang sa para. Kala niyo, ah, misukat na. E, dulong lang patunga, dulong kikini nunga. Asong sabi po, nada asong sabi po. Bire, dulong kikini nunga. Jebek, jebek ka mau mijo, video gi sai takana kita. Dulong ko para misukat na, di misukat na suna. Sal dedeng ana blongen. Mai kawan yan. Sal deng. Ang kita lang pre. Sla, sla de. Misukat na. Makan. Jadi misukat na mo. Jadi misukat na mo. Tiga ni misukat na mo. Tiga asung takkan nyerang betul ngatup kru tup kru tak orang misukat na asung sakit na mo. Energi. Tiga asung sakit nunggu kayak. Tiga asung sakit nyerang asung rumah mana dia. Suku nggak kasen masalah kau bintek kasen dek. Singan lagi. Okay. Wood. Tiga. Okay. Misukat mana? Sarang negari. Ani nuna tuk selama ni sensi cem. Napi ni kenapa? Bami sokatnya babi. Yang aku napi ni mana? Bambu ah kembali ko. Bukan bahan. Macam apa? Market. Market sebelum diskon. Bicung ni. Selalu nampu. Ia rasa baru ni siapa dah neng. Terus kamu nggak? Bicik aku ke oma. Ada lima mangkuk. Ya, dan siapa tak neng? Wow. Bambu bag. Kita ke mana? Siapa dia? Terus nanti terus kau kasih nabi ya. Tang kasih pada neng. Salah kau mau kasih nang juga tadi. Ichi bakar sa. Ichi bakar dong tak neng. Rongtal ada rongtal biar dia. Tidak mesti kat sini nak. Aku baru mesti kat sini tu. Yeah, pulak kau berangkat dia, kau berangkat mesti kat sini. Yeah, tenang. Susah biar pulang. Ya, pulak susah. Nah, ini tu. Hei, buat pulak bagaimana berangkat mesti kat sini. Sudah dua puluh bahkan dia. Wah, terumbu ramah. Wah, terumbu. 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 Asung sekali nak buang ah. Besok kau nak semua baik betul betul ni naik besok buat betul betul. Jadi cuci cokan itu. Rakau cuit sini masa nama ya. Jangan kain dia. Ini sah. Cepat ya. Eh tak pernah besok tangan. Jangan meja jazung sahun. Biar pelang tu. Biar masih tak. Minyak kayak nang irong kah? Kita kah? Ini nak panji? Ya full sisle bang abia. Full aku ni ruat na. Full bagan nanti. Yeah lah. Sisle. Ini musliman dia tu. Salpara. Iru macam tu aja. Ya burang abia burang. Kacau ni macam ni ya. Hmm, siapa pada ni?
Burang humi sakat namo. Burang ga jumi sakat na, kama kosak. Yeah, burang. Ga jumi sakat na kosak, siba. Kosak ciga jumi sakpa mo. Kama siba. Ciba kisah doa. Ciba. Sama kosak ciu bulbul. Wow, bulu pada. Tak ada jumis kat na. Purang wah, asyik balok kesen. Nau, tiga ruat nama suka dah nang. Purang orang. Anseng tak pernah balok kesen jam wah. Tiga purang orang ruat nama suka dah nang. Jumis kat na. Tahu sah. Jumis apa kita nang? Kaji niat nang. Tahu apa? Ya, bul pelan mesuhat nama. Bul kapal terlalu mesuhat na. Macam apa? Macam apa? Rona macam apa? Macam apa? Gerang tak kaya rona mana? Bul kopi ya, ni ke? Okay. Okay, tak kaya mana? Bul asam. Oh, cipu dong punya wah. Okay, bul mesuhat cina sekarang pak. Okay. Cina nung. Salak kamu, salak kade. Oh, mau kena apa? Ya, ada. Bulu gempa kosa, kamera ni kau mesti kacau na. Mana je? Bulu leh mesti kacau na. Kacun, nara berapa nak? Sukma. Kek, bun cut katak sa. Kek, kek. Berah, tak orang wih betul apa? Ya, kita betul apa? Ahem. Yang langsap orang tu. Kaya ke? Ini cakap ni kau mesti kau na. Abis senaris kap, apa ni kau? Ni lah. Tiga asam tu kau ni orang masih dah nampak. Pas kau baca cuma orang asam tu. Siapa sih nak kena? Ni lah. Rồi chứ bây giờ em đi. Mình xin mẹ này. Chứ rồi có đọc là lấy bạn. À rồi đám xa mình xoát nữa mà. Chứ đám xa đúng không? Đám gần đi đám xa mà cái đúng không? Rồi nào rồi thôi. Si dam sewu ken katnya, si tahu nap gen, nak sampai suat ken mo, nak yang pasok. Hai, kau nak apa cakap tangge? Ada apa nak cakap? Kurak. Ush, aku buka jam suat ken terlong kuba, terlong dongan nang, tiang ni nama na. Sekarang ni sa, sekarang sa cium. Cium dongan. Nasi ni mana? Yeah, aku nak selai kan pada tu. Yeah, deh. Selain dia, angsa apa? Pada tu. Ya, orang tiga orang mana? Nasi cina, nasi. Oh, guys, kau ni mana? Pas kau kasi ayam lah. Oh, guys. Yeah, mereka. Tahu. Aski, okay, saya kau pinjam tak nunggu kena. Siapa kita nung? Siapa kita semua? Luna dekat sana nung semua. Yes, sana nung. Yes, siang pagi, sesudah tiga. Salat dengan emam emam. Yang ni ke? Ayah nanti nunggu kena salat kat sana kau nunggu kena luna siapa? Yesha Allah, saya nak mesti kacau ni nuni, ni gam mat le. Cikgu anda kaya tak ya? Uff, sehat nampak. Ada di bawah flyer yang flyer. Punai, hamo tu deh. Jodoh. Ya, kena. Mantap.
Oke, kata. Tolong kat lanjut. Cek ya.